Hai, Assalamualaikum. Saya Syida daripada Mami Happy. Alhamdulillah, berita gembira untuk ibu bapa di luar sana yang mencari bahan bantu belajar, terutama buku yang boleh diguna pakai banyak kali. Tara, inilah dia buku Little Hand First Writing Book. Specialnya buku ini kerana ia adalah white clean page. Maksudnya buku ini adalah buku yang boleh ditulis dan dipadam untuk setiap helaian di dalam buku ini. Jadi ibu bapa boleh mengajar anak-anak menulis seberapa banyak yang anda mahukan. Practice make perfect, right? Di dalam set ini terdapat 8 buah buku. Alphabet uppercase, alphabet lowercase, numbers, shape and colors, animals, times and table, fruit and vegetables, transport and my body. Saya yakin ibu bapa di luar sana akan suka dengan set buku ini kerana ia tahan lama dan sangat memudahkan. Ingat ya, ibu bapa di luar sana perlu untuk melatih anak-anak menulis perkataan yang mudah-mudah. Barulah anak-anak boleh cepat belajar perkataan yang baru. Jangan lupa untuk dapatkan set buku Little Hands Free Writing ini daripada ejen Mami Happy seluruh Malaysia.